Polis Sarawak berjaya mencekup 26 individu di seluruh negeri itu kerana terlibat dalam pelbagai aktiviti perjudian. Kesemua mereka ditahan sejak Jumaat lepas hingga semalam. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak SAC Dennis Leong, dalam serbuan bersepadu di 12 daerah utama melibatkan sarang perjudian loteri haram dan judi dalam talian. Sejumlah RM4,463 termasuk beberapa perkakas perjudian seperti buku dan slip judi disita. Dalam satu kenyataan media, SAC Dennis turut mendedahkan kesemua yang ditahan berumur antara 17 dan 63 tahun, manakala seorang daripadanya warga asing. Kesemua individu akan disiasat di bawah Akta Rumah Perjudian Terbuka 1953.